أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama sebelum kita mulakan pengajian kita membaca surah Al-Fatihah. Kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita hadiahkan kepada kedua orang tua kita dan segenap guru-guru kita, dan juga kita hadiahkan kepada pengarang kitab ini, iaitu Sayyidil Habib Muhammad Amin Ibn Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga guru kita, iaitu Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit. Mudah-mudahan dengan pembacaan kitab ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, ilmu yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan dengan berkat pengajian kitab ini Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita, mengampunkan semua dosa-dosa kita, menerima semua amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit COVID-19 yang sedang melanda dunia, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan semua umat Islam di mana jua mereka berada, dan memberkati kita di bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Wa ala hadhihi an-niyah wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa syekhuna wa murabbina Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita akan sambung pengajian kita pada hari ini, tapi sebelum itu marilah sama-sama kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca sedikit kalam-kalam salaf, kalam-kalam para alim ulama, dan mudah-mudahan dengan berkatnya kalam-kalam para alim ulama ini Allah Subhanahu wa taala mencahayakan hati kita insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala al-muslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala muslimin, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.
يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفناء والهلاك يعم الدنيا والدين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الوسيع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واختم بأحسن ختام إذا دنا الانصرام وحان حين الحمام وزاد رشع الجبين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجيب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين آمين اللهم آمين. Bismillahirrahmanirrahim.
Mari sekarang kita mula pembacaan kitab. Marhaban ya syahr Ramadan. Sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan tentang golongan yang tidak wajib berpuasa. Semalam kita telah sama-sama mempelajari berkenaan tentang syarat-syarat wajib berpuasa. Sekarang kita akan masuk kepada perkara yang membahas tentang golongan yang tidak wajib berpuasa. Golongan yang tidak wajib berpuasa itu ada 6. Ya, ada 6. Di dalam kitab kita ini dijelaskan ada 6. Yang pertama iaitu orang yang musafir jika syarat-syaratnya telah sempurna. Ya, yang mana saya rasa orang yang musafir ini adalah musafir yang musafirnya itu satu musafirnya tentang perkara yang mubah. Perkara mubah itu perkara yang harus, ya, dia harus bermusafir. Dan lagi satu adalah musafirnya itu bukan tujuan untuk maksiat, ya, bukan tujuan untuk maksiat. Jadi ini diberikan keringanan bagi orang yang bermusafir tu, dia tidak wajib puasa. Tapi dia kena qada lah para jemaah sekalian, ya. Yang kedua pula diperjelaskan bahawasanya orang yang sedang sakit jika termasuk dalam golongan yang tidak wajib berpuasa. Orang yang sedang sakit di sini yang dimaksudkan sakitnya itu adalah sakit yang ia tidak mampu untuk berpuasa. Kalau dia berpuasa akan memudaratkan dirinya, ya, akan memudaratkan nyawanya, maka orang ini tidak wajib berpuasa. Yang ketiga pula adalah golongan orang yang tidak wajib berpuasa adalah orang yang sudah masuk usia tua dan tidak mampu untuk berpuasa. Ini sudah masuk usia yang sangat-sangat tua, usia yang usia yang warga emas, usia yang, ya, kalau kita di Singapura ni kita bilang senior citizen para jemaah sekalian, ya. Senior citizen adalah orang tua, tapi orang tua yang bagaimana? Ya, orang tua dah bedridden. Ini maksudnya. Dia baring saja para jemaah sekalian, ya. Nak pergi toilet pun dah tak mampu nak bangun, ya. Jadi dia perlu pakai pampers, perlu orang bersihkan dia, perlu orang suap dia makan. Ini sudah sakit tua namanya. Begitulah dia. Yang keempat pula iaitu orang yang tidak wajib berpuasa adalah apa? Orang perempuan yang sedang hamil. Ya, orang perempuan yang sedang hamil. Hamilnya itu meskipun daripada apa? Daripada dua cara. Satu disebut dengan hamil kerana perzinahan, wal iyadzu billah min dzalik. Lagi satu adalah hamil dengan bukan perzinahan, iaitu apa? Secara halal para jemaah sekalian, ya, secara halal. Itu pun diperjelaskan oleh para fuqaha apabila orang perempuan yang hamil itu dia apa? Dia takut dia khawatir tentang hamilnya itu boleh mendatangkan mudarat, maka orang yang hamil ini tak wajib berpuasa, tapi dia kena qada lah, ya. Yang kelima pula iaitu orang perempuan Yang kelima, orang perempuan yang sedang menyusu bayinya. Jika dia berpuasa, khawatir akan terganggu bayinya, meskipun bayi itu anaknya ataupun anak orang lain. Ya, dia sedang menyusu babynya itu. Ya, menyusu baby ini, orang perempuan kalau mereka menyusu, mereka selalu bila habis menyusu baby, mereka tak ada tenaga. Sebab apa? Tenaga mereka sudah diminum oleh baby tersebut. Jadi mereka perlu makan agar supaya air susunya tu ada di buah dada, jadi mereka boleh menyusukan anaknya. Walaupun anaknya itu bukan anaknya sendiri. Begitulah dia. Masuk bilik. Ambil adik masuk bilik. Go.
Yang keenam pula iaitu orang yang haus dan lapar yang sekiranya akan membahayakan dirinya jika ia tetap berpuasa. Ya, jika ia tetap berpuasa. Di sini diperjelaskan para jemaah yang dirahmati Allah bahawasanya orang yang haus dan lapar. Haus lapar ni apa? Sudah sampai kepada waktu yang ia apa? Darurat, perlu makan, perlu minum. Kalau tak makan, kalau tak minum, dia akan mati. Jadi bagaimana para jemaah sekalian? Maka diwajibkan dia tidak berpuasa. Berarti boleh makan. Ya, boleh makan para jemaah sekalian. Terdapat beberapa keterangan-keterangan para alim ulama berkenaan tentang 6 perkara ini sampai mereka mendatangkan apa? Mendatangkan kalam syair, ya. Idza ma sumta fi Ramadan sumhu, ya, apabila kamu berpuasa di bulan Ramadan, maka apabila kamu mampu berpuasa di bulan Ramadan, maka puasalah kamu. Siwa sittin fihinnal qada. Ya, siwa sittin fihinnal qada. Selain ada 6 perkara yang mana ia apa? Ia diwajibkan kamu itu qada, ya. Fasinnun katanya, fasinnun thumma mimun thumma shinun. Fasinnun kemudian sin, kemudian mim dan kemudian shin. Apa itu sin, apa itu mim, apa itu shin? Sin artinya apa? Yaitu bagi orang yang musafir. Mim artinya apa? Bagi orang yang marid, ya, dalam bahasa Arab marid iaitu sakit. Shin dia di dalam bahasa Arab disebut apa? Syekh al-harim. Syekh al-harim iaitu apa? Seseorang yang sudah tua, ya. Wa ha'un thumma 'ainun thumma ra katanya. Kemudian dan ha, kemudian ain, kemudian ra katanya. Apa itu ha? Apa itu ain? Apa itu ra? Al-ha artinya apa? Lil hamil katanya. Bagi orang perempuan yang hamil. Wal ain dan juga huruf ain lil 'atshan, bagi orang yang kehausan. Warra yaitu murdhi'ah, bagi orang perempuan yang menyusui. Ini kalam syair para alim ulama. Ibarat bagaimana para jemaah saya, ini kalam mutiara para alim ulama. Dulu-dulu para alim ulama mereka kalau sudah menerangkan hukum, pasti mereka akan mengeluarkan kalam-kalam syair mereka. Kalam-kalam syair mereka itu apa? Bukanlah kalam-kalam seperti ucapan-ucapan seperti artian kosong, ataupun pantun-pantun, ataupun seperti syair-syair, pantun-pantun yang tak ada makna, yang apa, kelakar-kelakar. Tapi ini apa? Kalam mereka ini ada isinya para jemaah sekalian, ya. Kalam mereka tu ada isinya. Banyak dulu para alim ulama dulu mereka mengarang kitab pun dengan syair. Salah satu kitab yang dengan syair ini, saya cuik sikitlah para jemaah sekalian, kita keluar topik sikit para jemaah sekalian, ya. Imam Ibnu disebutkan, ya, Alfiyah Ibnu Malik. Alfiyah berarti erti alf. Alfiyah itu artinya 1000 para jemaah sekalian di dalam bahasa Arab. 1000 Imam Malik, 1000 Ibnu Malik katanya. 1000 Ibnu Malik Al-Andalus. Dia daripada Andalusia para jemaah sekalian, ya. 1000 apa? 1002. 1002. Apa dia? Potongan syair untuk seseorang itu mempelajari grammar bahasa Arab. Ini susah grammar ni para jemaah sekalian. Sangat-sangat susah. Dia memerlukan apa? Kefahaman bahasa Arab yang tinggi dan memerlukan hafalan yang kuat. Ya, kalau dia tak faham, dia tak ada asas yang tinggi, dia tak boleh belajar benda ni, susah, ya. Dan dia makan masa paling cepat 3 tahun. Itu pun perlu selalu apa? Hafal. Sebab, ya, dia merupakan suatu kalam syair yang sangat-sangat agung mulia. Ada lagi kalam-kalam syair seperti di dalam ilmu fiqh dijelaskan apa? Zubad Ibnu Ruslan katanya, ya. Zubad Ibnu Ruslan, ilmu fikih yang berbentuk syair, tetapi nama kitabnya Zubad Ibnu Ruslan. Ya, selalunya ini
Kalau kita sebut tentang syair, para jemaah sekalian, ada juga syair daripada Imam Imam Suyuti juga ada syair mengarang kitab hadis dengan syair, para jemaah sekalian. Selalunya syair-syair pepatah-pepatah seperti ini selalunya diamalkan oleh anak-anak yang belajar di pondok-pondok pesantren. Pondok-pondok pesantren ini, kalam syair ini adalah makanan mereka setiap hari. Perlu dibaca benda ini, ya. Kita kalau dekat Singapura ni jarang sikit, para jemaah sekalian, mendengarkan anak-anak muda, anak-anak madrasah yang hafal syair-syair ini. Padahal ini penting, para jemaah sekalian, ya. Sangat-sangat penting benda ini. Kalau tak hafal ni susah, para jemaah sekalian. Diperjelaskan, jika seseorang itu dalam musafir jika seseorang itu dalam musafir yang mana ia bernazar untuk tetap berpuasa, bagaimana caranya? Ya, bagaimana? Diperjelaskan di sini. Maka hukumnya adalah wajib baginya untuk tetap berpuasa dan tidak boleh membatalkan puasanya meskipun syarat-syarat diperbolehkannya membatalkan puasa telah sempurna. Ini kita berbicara tentang nazar, para jemaah sekalian. Nazar ni apa? Orang yang berjanji kepada Allah. Sebab itu sebahagian dari para alim ulama ada yang memperjelaskan apa? Ada yang memperjelaskan kalau hukum nazar ini makruh, katanya. Kenapa makruh, para jemaah sekalian? Apa sebabnya makruh? Sebabnya makruh di sini dikhawatirkan kita bernazar, janji kepada Allah, tapi apabila hajat kita tu telah pun dikabulkan oleh Allah Ta'ala, kita tak dapat menepati janji, kita tak dapat menyelesaikan janjinya. Sebab itu kalau boleh diperjelaskan, ada orang kan jelaskan, ini kalau aku berniaga, hasil kalau aku berniaga ni, aku punya staff dan family aku semua aku akan bawa pergi umrah. Aku bernazar. Ini problem, para jemaah sekalian. Problem. Ya, problem. Sebab apa? Sebab takut khawatir satu, perniagaan tak jadi. Nombor dua, dikhawatirkan bila jadi perniagaan, alamak, macam mana aku dulu dah nazar tapi aku nak kena bayar ni, bayar tu. Tengok, para jemaah sekalian. Ini problem. Sebab itu ada sebahagian dari para alim ulama memperjelaskan jangan nazar. Kalau boleh niat sudah cukup. Ya, niat bagaimana? Aku berniat, aku berniaga, sekiranya kalau aku dapat keuntungan, insya-Allah aku akan berangkat umrah kerana Allah Ta'ala. Niat gini boleh, tak apa. Jangan dia bernazar, aku bernazar dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun aku bersumpah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini nazar namanya, para jemaah sekalian, ya. Kalau boleh jangan. Jadi orang yang bernazar apabila dia bermusafir, walaupun musafirnya itu cukup syarat berarti musafirnya satu, mubah, boleh musafir. Nombor dua, musafirnya bukan musafir kerana maksiat dan bukan musafir dengan maksiat, ya. Maka orang yang bernazar bermusafir ini hukumnya apa? Dia tetap kena berpuasa dan tidak boleh membatalkan puasanya sebab dia ada bersangkutan dengan nazar. Begitu dia. Yang keempat pula, para jemaah sekalian, diperjelaskan sebab kewajipan bagi seseorang untuk membayar fidyah. Ini bagaimana pula, ya? Kewajipan untuk membayar fidyah bagi seseorang dengan ukuran satu mud, yang mana saya dah jelaskan mud tu macam mana, ya, disebabkan satu daripada tiga sebab berikut ini. Yang pertama adalah apa? Fawatun nafsi lis-saum, ataupun fawatun nafsi saum, katanya. Apa artinya? Kerana tidak berpuasa dan tidak berkemungkinan untuk qada puasanya. Jika tidak berpuasa kerana sakit, kemudian ada kesempatan untuk qada. Contoh diberi contoh bagaimana? Sembuh dari sakitnya akan tetapi tidak qada, kemudian meninggal dunia, maka wajib bagi ahli warisnya untuk membayar fidyah. Dan halnya
wajib bagi ahli waris untuk membayar fidyah. Lain halnya jika tidak ada kesempatan untuk qada, kemudian meninggal dunia, maka tidak wajib bagi ahli warisnya untuk membayar fidyah. Kita tengok dekat sini para jemaah sekalian, ya. Ya, kita tengok dekat sini. Satu, dia sakit, kemudian dia dah baik sakit dan dia ada waktu untuk qada, ya, tapi tahu-tahu dia meninggal pula para jemaah sekalian. Maka wajib bagi ahli warisnya itu untuk bayar fidyah kepada ahli keluarganya yang meninggal. Lagi satu pula para jemaah sekalian adalah apa? Dia tidak ada kesempatan untuk qada. Dia sakit tapi tak ada kesempatan untuk qada dan dia pun meninggal. Maka kalau dia sakit, dia tak ada kesempatan untuk qada, dia pun meninggal, maka ahli warisnya tidak wajib, ya. Tidak wajib bagi ahli waris untuk membayar fidyah. Itu, ya. Yang kedua pula para jemaah sekalian, sebab kewajipan bagi seseorang untuk membayar fidyah adalah apa? Fawatu waqtil fadilah. Apa arti fawatu waqtil fadilah? Arti dari fawatu waqtil fadilah artinya kerana tidak berpuasa tepat di bulan Ramadan. Macam mana? Dikasihkan contoh, ya, dikasihkan contoh di sini ialah jika tidak berpuasa di bulan Ramadan kerana untuk kepentingan orang lain, contohnya ibu yang sedang hamil atau ibu yang menyusui anaknya, jika ia puasa akan mengganggu janin atau anaknya, maka boleh baginya untuk tidak berpuasa dan wajib qada serta wajib untuk membayar fidyah. Ini saya rasa jelaslah para jemaah sekalian, ya. Kita semua sedia maklum, faham kita benda ni, ya. Yang ketiga pula apa? Ta'khirul qada. Apa arti ta'khirul qada, ya? Yang ketiga, sebab kewajipan bagi seseorang untuk membayar fidyah. Ta'khirul qada kerana keterlambat qada puasanya. Macam mana? Jika menunda qada puasa Ramadan meskipun kerana terdapatnya uzur atau tidak sampai datang bulan Ramadan berikutnya, maka wajib untuk membayar fidyah keterlambatannya. Fidyah disebabkan keterlambatan akan terulang-ulang jika ditunda pada tahun yang ketiga dan seterusnya, yang disebutkan di dalam kitab-kitab fikih, iaitu tadkarar tu fidyatut ta'khir bi takriril a'wam, ya. Takriru fidyatut ta'khir bi takarruril a'wam. Ya, diperjelaskan fidyah disebabkan terlambatan akan terulang-ulang jika ditunda pada tahun yang ketiga dan seterusnya. Hal ini, ya, menurut pendapat yang kuat para jemaah sekalian, iaitu menurut pendapat Imam Nawawi dan juga Imam Rafi'i, Imam Ibn Hajar, Imam Ramli, Imam Khatib Syarbini dan juga Imam Asnawi radhiyallahu anhum ajma'in. Ini semua nama imam-imam yang saya sebut. Ini semua apa? Ini bukan imam masjid para jemaah sekalian. Ini bukan imam 5 waktu, bukan. Ini adalah imam-imam fuqaha, imam-imam ahli fiqih, ulama-ulama yang sangat-sangat alim dari segi ilmu fiqah, ya. Yang mana mereka ini bermazhab Syafi'i, ya. Mereka memperjelaskan, ya, yang tidak terulang-ulang macam mana. Contoh mereka memberi contoh, Zaid katakanlah seseorang bernama Zaid pada tahun 2000 tidak berpuasa Ramadan selama 10 hari dan juga tidak qadanya sampai datangnya bulan Ramadan pada tahun 2001 dan belum membayar fidyah hingga datang bulan Ramadan pada tahun 2002. Lambat bayar fidyah. Tengok, dia pada tahun 2000 tak puasa 10 hari. Lepas tu dia belum qada lagi puasa tersebut sampai datang tahun 2001 dan dia pun belum lagi bayar fidyah hingga datang bulan Ramadan lagi pada tahun 2002.
maka wajib baginya untuk membayar fidyah yang lambat pada tahun 2001 dan 2002. Perbezaan pendapat di atas terjadi jika telah dibayar fidyah untuk tahun pertama, dan jika belum dibayar fidyah untuk tahun pertama, maka fidyah terlambat akan terulang-ulang menurut kesepakatan seluruh para alim ulama. Berarti apa? Dia kena bayar double lah para jemaah sekalian. Begitu dia para jemaah sekalian, ya. Jadi kita tak boleh main-main para jemaah sekalian, ya. Cannot play-play para jemaah sekalian. Tu dia. Ya. Fidyah bagaimana? Fidyah iaitu kita bayar dengan beras para jemaah sekalian. Begitulah dia. Seterusnya, jika seseorang itu meninggal, ya, jika seseorang itu meninggal para jemaah sekalian dan memiliki tanggungjawab kewajipan qada puasa, macam ni. Jika seseorang meninggal dunia dan memiliki tanggungjawab kewajipan qada puasa, maka perincian hukum sebagai berikut. 1. Jika si mati meninggalkan harta warisan, maka ahli warisnya wajib untuk mengerjakan salah satu daripada dua perkara ini. Pertama, berpuasa untuk si mati. Kedua, mengeluarkan 1 mud beras untuk setiap hari dari jumlah puasa yang telah ditinggalkan oleh si mati dan diagihkan kepada fakir miskin. Ini perkara pertama. Perkara yang kedua pula adalah apa? Jika si mati tidak meninggalkan harta warisan, maka ahli warislah sunnah mengerjakan salah satu daripada dua perkara ini. 1. Berpuasa untuk si mati. 2. Mengeluarkan 1 mud beras setiap hari untuk jumlah puasa yang telah ditinggalkan oleh si mati dan diagihkan kepada fakir miskin. Dalil bagi masalah ini adalah sabda Nabi SAW, man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuh. Barang siapa yang meninggal dunia dan mempunyai tanggungan puasa, maka yang berpuasa adalah walinya, iaitu salah satu dari ahli warisnya. Ya. Dan juga terdapat hadis daripada sahabat iaitu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma memperjelaskan, ja'ati imra'atun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat inna ummi matat wa 'alaiha saumun nadhar. Faqala akunti qadiyatan anha dainan law kana ala ummik? Qala na'am. Qala fasumi anha. Apa maksudnya? Telah datang seorang perempuan, ya, kepada Nabi SAW, dan ia pun berkata kepada Nabi SAW, sesungguhnya ibu aku telah meninggal dunia dan mempunyai tanggungan puasa nazar. Itu dia, puasa nazar. Ya. Maka baginda SAW pun nak tanya kepada perempuan tersebut, jika seandainya ibumu memiliki hutang, apakah kamu akan membayar hutangnya? Maka perempuan tersebut menjawab, ya, aku akan bayar hutangnya. Maka Nabi SAW pun memperjelaskan apa? Fasumi anha, maka berpuasalah kamu untuknya, iaitu untuk ibunya. Lagi satu contoh para jemaah sekalian diperjelaskan. Jika lagi satu masalah, ya, jika seseorang itu meninggal dunia dan memiliki tanggungan puasa, maka cara qadaknya adalah boleh memilih salah satu daripada dua cara seperti berikut. Saya ulang sekali lagi, ya. Jika seseorang meninggal dunia dan memiliki tanggungan puasa, maka cara qadaknya adalah boleh memilih satu daripada dua cara sebagaimana berikut. Yang pertama, melakukan puasa untuknya seperti yang dijelaskan tadi. Yang kedua, membayar 1 mud beras untuk setiap hari. Yang cara kedua ini lebih utama daripada cara yang pertama, kerana qadaknya dengan cara membayar mud hukumnya sah menurut kesepakatan seluruh para alim ulama.
Sedangkan jika dengan cara qadaknya masih terdapat perbezaan pendapat di kalangan para alim ulama. Jadi bagaimana? Paling bagus sekali kita bayarkan fidyah dengan 1 mud beras para jemaah sekalian, ya. Berapa hari yang dia tak puasa, ya, sampai dia meninggal, ya. Jadi kalau katakan 10 hari, maka apa? 10 hari punya mud beras tu para jemaah sekalian, fidyahnya. Lagi satu, jika seseorang meninggal dunia dan memiliki qadak puasa selama 30 hari dan diqadak oleh 30 orang dalam masa sehari, maka hukumnya sah untuk qadak puasa si mati. Masalah lagi, jika seseorang meninggal dunia dan memiliki tanggungan puasa, maka tidak boleh dan tidak sah bagi seorang ajnabi. Ajnabi ni apa? Orang yang bukan kaum kerabat, bukan, tak ada kena-mengena dengan family-nya, ya, berpuasa untuknya tanpa izin dari ahli waris atau kerabat si mati meskipun bukan ahli waris, atau izin dari si mati tersebut sebelum si mati ini meninggal dunia. Lain halnya dengan ibadah haji, maka boleh menghajikan meskipun tanpa izin dari ahli waris. Jika haji yang pertama kali, kerana ibadah haji tidak ada cara lain selain mengerjakan haji dengan cara qadaknya, sedangkan puasa masih ada cara qadaknya dengan membayar fidyah mud. Contoh lagi satu, ya, masalah lagi satu dijelaskan, tidak boleh dan tidak sah bagi seseorang melakukan puasa untuk seseorang yang masih hidup, meskipun untuk orang yang telah tua dan tidak mampu melakukan ibadah puasa. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Baik, kita teruskan sikit para jemaah sekalian. Sebab bab kita ni agak panjang ni para jemaah sekalian, ya. Agak panjang, sampailah kita nak selesaikan tentang apa? Tentang perkara-perkara yang disunatkan di dalam berpuasa. Diperjelaskan, jika seseorang meninggal dunia dan memiliki tanggungan kewajipan qada solat, macam ni, ya, maka perinciannya terdapat perbezaan pendapat antara para alim ulama, yang mana perbezaannya adalah seperti berikut. Yang pertama, menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i, tidak sah bagi ahli warisnya untuk qada solatnya atau mengeluarkan fidyah atas solat yang telah ditinggalkan oleh si mati. Berarti apa? Orang mati, katakan dia ada tinggal solat, ya, selama setahun. Ahli waris tak boleh nak qadakkan si mati ataupun nak apa? Bayarkan fidyah atas nama solat yang ditinggalkan oleh si mati pun tak boleh. Menurut pendapat sebagian ulama pula, apa? Boleh bagi ahli waris untuk qada solat yang telah digantikan oleh si mati. Tapi ini pendapat tak kuat para jemaah sekalian. Pendapat tak kuat. Pendapat yang kuat adalah tak boleh. Ya. Tak boleh. Yang seterusnya pula, perkara yang ketujuh, iaitu ada perkara ataupun datangnya penghalang ini, ya, ataupun disebut dengan apa di dalam bahasa Arab, thuruthul mani' katanya, ya, ataupun zawalul mani', ataupun terangkat penghalang pada pertengahan hari puasa. Baik, macam mana ni jalan keluar di para jemaah sekalian? Baik, kita pergi satu persatu. Kita pergi thuruthul mani'. Thuruthul mani' ialah apa? Datangnya penghalang, ya, bagi seseorang itu untuk berpuasa. Yang pertama, jika seseorang itu musafir dan telah sampai ke tempat kediamannya. Ini thuruthul mani' dah para jemaah sekalian, ya. Dia musafir, ya, dia tak dapat nak datangnya penghalang untuk puasa. Yang kedua, anak yang belum baligh menjadi baligh. Tu dia, ya. Yang pertama, dia ada perkara yang halang untuk dia puasa, iaitu dia musafir. Tapi tahu-tahu, ya,
dalam pertengahan puasa tu, ya, pada awal dia puasa, hari pertama dia puasa, ya, ada perkara yang menghalang untuk dia puasa sebab dia musafir. Tahu-tahu bila dia dah selesai musafir, dah sampai tempat tujuan, ya, dah sampai tempat tujuan ataupun kediamannya, maka penghalang dia sebagai musafir untuk puasa tu dah habis. Jadi bagaimana para jemaah sekalian? Ini dia yang nak dibahaskan. Kena puasa ke tidak tu dia. Yang kedua pula, anak yang belum balik tapi lepas tu balik. Contoh katakan, dia dari pagi dia belum balik, tahu-tahu dia tidur tengah hari. Pukul 12 dia tidur. Tahu-tahu bila dia bangun pukul 2 petang balik pula tu. Ini yang macam para jemaah sekalian, ya. Yang lagi satu adalah apa? Orang yang sakit, dia tak mampu nak berpuasa, tapi lepas tu dia baik pula para jemaah sekalian. Macam mana? Ya, awal ada penghalang untuk dia tak boleh puasa sebab dia sakit. Lepas tu sekarang pula dia dah baik, dia boleh puasa. Jadi macam puasa ke tidak? Dia kasih 3 contoh ni. Jadi dalam hal-hal yang tersebut, ya, pada pertengahan hari puasa, ya, jika hal itu terjadi pada pertengahan hari puasa, maka perincian hukumnya sebagai berikut. Begini cara dia. Yang pertama, jika mereka masih tetap dalam keadaan berpuasa ketika itu telah sampai di tempat kediamannya, atau menjadi balik atau sembuh dari penyakitnya, maka hukumnya wajib untuk terus alhamdulillah, maka hukumnya wajib untuk tetap meneruskan puasanya. Ya, jika mereka masih tetap dalam keadaan berpuasa. Yang kedua pula, jika mereka tidak dalam keadaan berpuasa. Tadi orang tu musafir, dia boleh tak puasa tapi tak nak, dia tetap nak puasa juga. Ya, anak yang belum balik tadi tu, dia belum balik, ya, jadi dia tak wajib puasa tapi tetap dia nak puasa juga. Ya, orang yang sakit tadi sebenarnya dia tak boleh puasa tapi tetap dia nak puasa juga. Jadi kalaulah dari permulaan dia dah mula berpuasa, setelah itu terangkat semua perkara-perkara yang menghalangnya untuk berpuasa, maka jawapannya apa? Maka jawapannya ialah dia wajib untuk tetap meneruskan puasanya. Contoh yang kedua pula dikasih. Jika mereka tidak dalam keadaan berpuasa. Ini sebaliknya pula. Tadi kan mereka dalam keadaan puasa, ini mereka tidak dalam keadaan berpuasa. Maka dia pun telah sampai ke tempat kediamannya, ataupun dia dah balik, ataupun dia menjadi sembuh. Maka hukum dia bagaimana? Hukumnya tidak wajib untuk tetap meneruskan puasanya, akan tetapi hukumnya adalah sunnah. Hal ini menurut pendapat yang kuat, ya, alal asah dalam mazhab Imam Syafi'i, sedangkan menurut pendapat Imam Abu Hanifah hukumnya adalah wajib untuk tetap meneruskan puasanya. Ya, itu tentang perkara apa? Perkara tentang datangnya penghalang, surusul mani' katanya. Baik, sekarang kalau apa terjadi zawalul mani', tu dia, iaitu jika seseorang yang satu kafir lepas tu masuk Islam, ya, zawalul mani', ya, terangkat penghalangnya itu. Asalnya kafir, lepas tu dia masuk Islam. Nombor 2, orang yang gila, tahu-tahu dia sembuh dari penyakit gilanya. Yang ketiga, orang perempuan yang haid menjadi suci, iaitu bersih dari haidnya. Jadi macam mana jawapannya ni? Jawapannya ialah jika hal ini terjadi pada pertengahan hari puasa, maka sunnah bagi mereka untuk tetap menahan diri dari makan dan minum atau perkara yang dapat membatalkan puasa sampai terbenam matahari pada hari tersebut. Inilah dia, ya, antara dua perkara, surusul mani' dan zawalul mani'. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah telah selesai kita daripada bab ini, dan insya-Allah besok hari ini hari Isnin
besok hari Selasa. Taib, hari Selasa insya-Allah kuliah kita akan mula jam 9 malam para jemaah sekalian. Lambat sangat ni Ustaz. Kenapa Ustaz? Sebab lepas maghrib saya ada kuliah maghrib di Masjid Abdul Razak. Ya, jadi kuliah maghrib di Abdul Razak ni nanti insya-Allah saya akan rekod para jemaah sekalian dan nanti saya akan post, saya akan upload di Facebook Majlis Rasulullah Singapura seperti hari Selasa yang lalu, ya. Baik, insya-Allah kita berhenti sampai di sini. Insya-Allah nanti besok jam 9 kita akan jumpa kembali perkara-perkara yang disunahkan dalam berpuasa, insya-Allah. Ya. Baik, terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Mudah-mudahan apa saja ilmu yang kita pelajari diberkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan manfaat, ya, dapat kita mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkatkan kita di bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan insya-Allah. Amin Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.